Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini, saya akan terangkan kepada anda tentang proses untuk menerbitkan video secara profesional. Untuk menjadi seorang videografer profesional, anda kena tahu beberapa peringkat untuk menghasilkan sesebuah video. Tak banyak, ada 3 sahaja peringkatnya, iaitu anda kena lalu fasa pra-produksi, fasa produksi dan fasa post atau pasca produksi. Tapi itu istilah untuk orang yang belajar filem. Saya cuba tukarkan istilah itu untuk anda senang faham. Pra-produksi ini ialah peringkat sebelum syuting, produksi ini peringkat syuting dan post-produksi ini adalah peringkat selepas syuting. Dalam kelas video saya selalu buat perumpamaan video ini macam makanan. Katakan, satu hari anda teringin nak masak dan makan tom yum, tapi anda tak pernah masak tom yum tu. Anda tak terus keluar pergi Tesco, Maidin, kedai Pak Mat untuk beli bahan-bahan untuk masak. Anda kena cari resepi dahulu, tengok apa yang ada di dapur dan baru keluar cari bahan yang belum ada. Jadi untuk nak bagi senang faham lagi, peringkat sebelum syuting ini macam anda cari dan kaji resepi. Peringkat syuting pula macam anda pergi beli bahan di pasaraya. Dan peringkat selepas syuting ini pula adalah anda masak bahan-bahan yang telah dikumpulkan. Masakan yang telah siap itu adalah video. Peringkat ini biasanya ramai videografer malas nak belajar dan malas nak ambil tahu. Sedangkan ini adalah peringkat yang paling utama kalau nak buat video. Dalam peringkat ini, hasil akhir utama ialah skrip dan juga breakdown kepada skrip. Videografer perlu ada kemahiran menulis skrip dan merancang penghasilan video. Skrip ini pula ramai yang salah faham. Ramai ingat skrip ni dialog semata-mata dan kena bercerita. Tak apalah, nanti saya buat satu video untuk terangkan isu ini. Cuma untuk pengetahuan anda, video yang anda tengah tengok ini pun ada skripnya. Anda boleh download di blog saya sebagai rujukan. Skrip ini akan menjadi rujukan penting dalam peringkat-peringkat seterusnya. Jadi kalau salah skrip, maka akan salahlah peringkat-peringkat lain. Sama macam makanan. Kalau anda salah resepi, sampai sudahlah anda akan salah. Teringin nak makan siakap 3 rasa, tapi resepi siakap steam limau. Apa hal? Selepas hasilkan skrip atau resepi, maka hasilkanlah checklist barang-barang yang nak dibeli di pasar. Checklist itu dalam bahasa filemnya dipanggil sebagai breakdown script. Bagaimana pula dengan storyboard? Macam inilah. Kesilapan videografer seterusnya adalah banyak buang masa untuk storyboard. Sedangkan storyboard itu dihasilkan selepas adanya skrip dan tak semua produksi video memerlukan storyboard. Sepanjang saya terlibat buat program TV dan filem dan nak dekat 10 tahun dah ni, nak tahu tak berapa kali kami buat storyboard? Anda nak buat video, bukan nak buat galeri lukisan. Jadi nasihat saya, belajar dan banyak buang masa untuk cantikkan skrip, bukan storyboard. Bila dah ada skrip, barulah kita tahu apa kita nak rakam. Jadi barulah kita tahu yang Kru apa yang terlibat, berapa pelakonnya, rancang lokasi, uruskan bajet, jadual syuting, surat menyurat dan macam-macam lagi. mudah ceritanya, peringkat sebelum syuting ini adalah peringkat merancang supaya proses syuting berjalan dengan lancar. Bila semua dah dirancang, maka barulah kita masuk ke peringkat seterusnya, iaitu peringkat. Kerja utama dalam peringkat ini adalah untuk mencari dan mengumpul semua bahan yang dah dirancang. Kalau dalam menyediakan makanan, peringkat ini adalah peringkat mencari bahan-bahan masakan yang terbaik di pasar. Jadi mentaliti seorang videografer semasa peringkat ini adalah menjadi seorang yang sangat cerewet dan sangat tegas untuk mendapatkan bahan yang terbaik. Dan untuk mendapatkan bahan yang terbaik ini, ada kemahiran-kemahiran yang perlu dipelajari dan diamalkan, seperti kemahiran Pengurusan rakaman audio, jenis-jenis shot, pergerakan kamera, pencahayaan, teknik framing, jenis komposisi, lakonan, pengarahan dan macam-macam lagi. semuanya untuk mendapatkan hasil rakaman yang terbaik. Selagi tak dapat yang terbaik, jangan balik. Kalau dah dapat bahan yang terbaik, maka tandakan checklist yang kita dah buat dalam peringkat sebelum ini. Tapi ingat, tak semestinya peringkat ini kita kena syuting semata-mata. Ada jenis video yang tak perlu syuting, tapi kerjanya masih sama, iaitu mencari dan mengumpulkan bahan. Contohnya, kartun ataupun animasi. Mana ada syuting, tapi anda akan mula sketching, tracing, drawing, animating dan lain-lain lagi. Atau buat video slideshow, video presentation, video launching yang banyak guna motion grafik ataupun gambar di internet. Peringkat syuting itu adalah kerja mencari atau menyunting gambar-gambar yang ada di internet. Peringkat ini kalau semua yang terlibat berdisiplin dan committed,
Memang sekejap je dah siap. Tak banyak buang masa. Ini adalah peringkat anda memasak bahan-bahan yang dah dibeli tadi dengan merujuk kepada resepi. Apa masuk dulu, apa masuk kemudian, berapa sudu garam, berapa sudu gula, semua merujuk kepada resepi. Dalam kes video ini, resepi itu adalah skrip. Kemahiran utama yang anda perlu ada ialah menggunakan perisian suntingan video. Soalan klise, software apa yang bagus? Sila klik untuk mengetahui cara memilih software video editing yang terbaik untuk anda. Kerja utama dalam peringkat ini adalah suntingan, tapi ia terbahagi kepada 3 langkah kerja, iaitu Offline editing atau dalam bahasa mudahnya, susun bahan. anda susun klip yang anda dah cari, yang anda dah shoot mengikut skrip. Klip ini kat mana, segmen mana, semua kena rujuk skrip. Hasil akhirnya anda akan dapat satu draft video, tapi video ini biasanya tak kemas lagi. Masih nampak green screen, ada silap cakap dan banyak lagi kekurangan yang perlu dikemaskan. Jadi, anda akan bergerak ke peringkat suntingan seterusnya, iaitu suntingan Online editing. Dalam bahasa mudahnya, suntingan rapi. Pada peringkat ini, anda akan trim out semua benda yang tak jadi, buang yang tak berkaitan, buang green screen, trim sampai dapat duration video yang anda dah rancang pada awal tadi dan banyak lagi. Hasil akhir pada peringkat ini adalah video yang dah siap dan sebenarnya anda dah boleh upload dan boleh tayang. Cuma, tak cukup sedap lagi. Perumpamaannya macam nasi goreng yang dah siap letak dalam pinggan. Dah boleh makan dah sebenarnya, tapi tak cukup cantik. Tak ada salad, tak ada timun, tak ada telur mata, tak ada cili potong. Apa siut? Jadi anda akan bergerak ke peringkat Suntingan finalize ataupun dalam bahasa mudahnya, suntingan menghias. di sini benda-benda bantuan untuk mencantikkan video akan dimasukkan. Muzik, audio yang sesuai disusun. Lower third atau teks yang berkaitan dimasukkan. Kemudian penyunting kena adunkan audio antara dialog, muzik dan efek supaya dialog tak tenggelam. Bila dah siap semua, jangan terus tayang. Sabar. Preview dulu. Panggil kawan-kawan untuk tengok dan komen. Yang kawan-kawan tu pula janganlah duk asyik nak jaga hati je bila komen. Kalau tak best, cakap tak best. Jadi kalau ada kesilapan atau nak tambah baik, patah balik ke peringkat suntingan rapi. Lepas tu, kalau dah siap semua puas hati, video anda telah pun siap untuk ditayangkan ataupun dimuat naik. Jadi saya harap anda faham dan dapat amalkan 3 proses ini untuk menghasilkan sesebuah video. Saya ulang sekali lagi, iaitu fasa sebelum syuting, fasa syuting dan fasa selepas syuting. Asasnya di mana-mana pun, Hollywood, Bollywood, Jepun, Korea, pasti mengamalkan peringkat-peringkat ini. Cuma ia perbezaan ikut jenis-jenis produksi. Program TV ada beza sikit dengan filem, ada beza sikit dengan iklan, tapi asasnya masih guna 3 peringkat ini. Berapa lama masa yang digunakan untuk setiap peringkat ini? Biasanya macam ni. Sekiranya ada perkara yang anda masih belum faham dan ada pertanyaan, boleh tinggalkan komen di bawah untuk saya terangkan. Jangan lupa like video dan subscribe channel ini untuk mendapatkan pelbagai lagi ilmu-ilmu penerbitan video profesional daripada Blueflix. Sehingga berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.